Ayo lirne thagan. Nai nai. Nai dawa bisir na. Nai. Hazigu jo dalang. Nai skywalk abya budong jingna. Nai skywalk. Skywalk. Nai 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 nai. Eight. Ayo ayo. Nang thabai man. Oh, nai batwa. Wah, buang muka apa lagi ke? Nee, dah buah. Wush, wush, wush. Tak mula dengan, tak mula dengan. Tak mula boleh masih ya. Tak mula boleh masih ya. As, nai. Kahau nak ini. Oh, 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 oh. Nai. Nah, dokra, melatar. Ayuh, ni, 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 ni. Tangbei, ini nih. Nah, horda. Nih, habis sila. Eh, mana bila? Nai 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 nai. Mui shirt ni nandong. Tahu kah sahaja baik. Ses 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 ses. Mui kahana tu siapa ni tahu kah? Tahu bahaya ni. Hanging bridge. Oh my god.